Mungkin tuan-tuan ada belajar Sri Muka, beramal dengan Sri Muka. Siapa yang belajar ilmu Sri Muka ni tuan-tuan, bila umur meningkat dia akan jadi pelupa. Kadang-kadang semakin meningkat, semakin lupa. Kadang-kadang tidak kenal anak isteri. Kita temui orang-orang seperti ini berjalan ke mana-mana. Kadang-kadang keluar rumah, berjalan hilang. Polis hantar balik. Sesudah sesat beberapa hari. Ini penyakit pelupa, dementia. Ini disebabkan oleh ilmu Sri Muka. Mungkin tuan-tuan tidak pernah belajar atau ada belajar. Kenapa dia tak belajar ilmu Sri Muka tapi dia jadi pelupa? Sebabnya dipasangkan oleh orang yang tidak disedari. Bila dipasangkan, tradisi kita bila bersanding masa nikah, mak andam ini pasangkan Sri Muka supaya orang ramai tengok pengantin berseri-seri. Dan Sri Muka ni tidak dibuang, kekal sampai ketua jadi nyanyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail qala bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini saya ingin menjelaskan sedikit mengenai tipu daya setan. Tadi telah saya bacakan ayat di mana iblis telah bersumpah, sebaik-baik iblis dimurkai oleh Allah. Ayat yang tersebut bermaksud iblis bersumpah, ya Allah, disebabkan Kau telah menghukum aku demikian berat sebagai makhlukmu yang derhaka, nescaya aku akan kelirukan semua anak-anak Adam ketika mereka hidup di dunia. Yang kedua, nescaya aku akan sesatkan mereka, tipu mereka, wala ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin, kecuali hamba-hambamu dari kalangan anak Adam yang berhati ikhlas. Jadi iblis dah bagi tahu kita, setiap kita akan dikelirukan. Makna kelirukan ini, yang baik kita pandang buruk, yang buruk kita pandang baik. Yang kedua, iblis kata wala ughawiyannahum ajma'in, nescaya aku akan sesatkan mereka semua. Ini tuan-tuan ya, dua kaedah. Iblis dan anak cucunya menjadikan kita mangsa yang memang pada asasnya sangat susah kita nak lepas. Satu fakta yang mesti kita ingat ialah iblis dan anak cucunya syaitan-syaitan ini, bila berjaya mengelirukan kita, menyesatkan kita, mereka berasa lega, mereka
berasa suka, gembira. Bayangkan kalau kita berjaya dalam hidup kita, jadi orang kaya misalnya, niaga kita untung, kita suka. Iblis dan anak cucunya sangat suka bila berjaya menipu kita, menyesatkan kita. Kalau tidak berjaya, mereka sebaliknya duka cita. Sebab itulah kerja iblis ni sentiasa menyuruh manusia buat yang Allah larang dan jangan buat yang Allah perintah. Inilah yang menyusahkan kita, tuan-tuan. Di antara perkara yang nampak baik tapi sebenarnya jahat, sebenarnya buruk, baik pada fikiran kita yang jahil, sebenarnya buruk hakikatnya kalau kita mengetahui hal tersebut. Antaranya ialah berbagai amalan yang kita amalkan dalam hidup kita, terutamanya amalan-amalan yang memang menggunakan ayat Quran. Siapa yang berani menolak ayat Quran itu tidak betul, ayat Quran itu salah, tapi telah digunakan oleh syaitan untuk menipu kita. Contohnya ialah berbagai amalan diamalkan oleh masyarakat kita. Katalah yang pertama, seni bela diri. Sebut seni bila saya sebut seni bela diri, kita tahulah apa dia seni bela diri ini. Bukan semata-mata pencak silat, tapi termasuklah amalan-amalan yang kita amalkan menggunakan ayat-ayat Quran. Contoh yang terkenal ialah amalan ayat 4 Panglima Saleh. Bila berlaku 13 Mei, amalan ini sangat laris macam goreng pisang. Bukan saja di Lembah Kelang, orang ramai belajar. Di mana-mana seluruh Malaysia ada saja tokoh-tokoh yang muncul mengajarkan ayat 4 Panglima Saleh. Ayat 4 ni memang terkenal. Ayat yang pertama, ayat Quran. Ayat pertama, kalau tak salah saya, Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tasbih Nabi Allah Yunus. Yang kedua, wallahu ghalibun ala amrih. Ini pun ayat Quran. Ini dalam surah Talaq. Wallahu ghalibun ala amrih. Yang ketiganya, ya ilahana wa ilaha kulla syai'in la ilahan wahidan la ilaha illa anta. Ayat yang keempatnya, ya dzal jalali wal ikram. Ayat Quran. Tapi bila beramal dengan ayat ini, disabitkan, dihubungkan dengan ayat 4 Panglima Saleh, maka amalan ini didalangi oleh syaitan. Kita tak tahu. Yang kita tahu ayat ini ayat Quran. Kebetulan pula pihak yang berkuasa agama ada memberi panduan. Dalam cerita saya itu panduan yang dikeluarkan oleh Jakim. Kalau amalan itu ayat Quran boleh.
Jadi betulan dah ada panduan. Kalau seni bela diri itu menggunakan ayat Quran boleh. Kalau gunakan jampi-jampi tak boleh. Jadi dia kata dia dapat panduan. Ada dalam kereta saya tuan-tuan. Secara kebetulan. Itu baru satu ilmu ayat 4 ni. Berbagai ilmu. Termasuklah ilmu syarat tubuh kita, syarat tubuh wanita, ilmu kecantikan, seri muka, mungkin tuan-tuan ada belajar seri muka, beramal dengan seri muka. Siapa yang belajar ilmu seri muka ni tuan-tuan, bila umur meningkat, dia akan jadi pelupa. Kadang-kadang semakin meningkat, semakin lupa. Kadang-kadang tidak kenal anak, isteri. Kita temui orang-orang seperti ini berjalan ke mana-mana. Kadang-kadang keluar rumah, berjalan hilang. Polis hantar balik. Sesudah sesat beberapa hari. Ini ilmu pelupa ni, penyakit pelupa, dementia. Ini disebabkan oleh ilmu seri muka. Mungkin tuan-tuan tidak pernah belajar atau ada belajar. Kenapa dia tak belajar ilmu seri muka tapi dia jadi pelupa? Sebabnya dipasangkan oleh orang yang tidak disedari. Bila dipasangkan, tradisi kita bila bersanding masa nikah, mak andam ini pasangkan seri muka supaya orang ramai tengok pengantin berseri-seri. Dan seri muka ni tidak dibuang, kekal. Sampai ketua jadi nyanyuk. Cara nak buang seri muka ni tuan-tuan, senang saja. Basuh muka, gosok dengan limau nipis dan garam. Selalu dibuat begitu. InsyaAllah seri muka itu akan hilang. Sebab apa? Sebab Rasulullah SAW menggunakan bahan yang masam dan yang masin ketika mengobat pesakit yang tertentu. Semakin masam, semakin masin, syaitan itu dia takut. Kalau tuan-tuan nak cuba, kalau ada seorang yang hamba Allah yang terasuk, tak sedar, cuba ambil cuka, campurkan garam halus, sapukan ke badan. Apa yang berlaku? Kena saja cuka dan garam ke tubuh orang terasuk ni, yang berlaku ialah menjerit. Aduh, panas. Kalau disebatikan dengan doa, lagilah baik. Saya ada banyak pengalaman mengobat orang yang nyanyuk ni. Dan mereka yang nyanyuk ni memang lawa-lawa. Ada yang umur 50-an pun dah nyanyuk ni. Seorang ibu di PJ SS2, dia tak sedar di hospital 1-2 bulan. Akhirnya pihak hospital dia suruh suaminya bawa balik. Sesudah sampai di rumah, bukan saja makcik ini lupa, tapi dia dah jadi koma, tak sedar diri.
Saya tengok, saya rasa dia ada pakai ilmu seri muka. Seperti biasa tuan-tuan, bila saya mengobat orang yang seperti ini, saya akan mentobat untuk orang tu main hajat. Kemudian saya akan bacakan surah 13 surah Ar-Ra'd. Karena surah Ar-Ra'd ini ada satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha. Allah lah yang menjadikan petir. Petir itu akan mengenai sesiapa yang Allah kehendaki. Petir sabung menyambung ni tuan-tuan. Antara sasarannya ialah setan-setan yang berkeliaran di kalangan kita. Bila setan itu terpanah petir, akan mati. Kalau setan itu sebuah pokok kelapa itu pun mati. Dan setan ni dia dengki pada kita, dia tahu nasib dia akan disambar petir. Maka setan yang nak disambar petir ini akan mendekati kita. Kebetulan kita leka. Ketika itu petir menyambar setan, kumpulan manusia yang ada di situ akan terpanah petir juga. Jadi surah Ar-Ra'd ya, itu antara surah yang sangat baik untuk kita baca bagi orang-orang yang tak sedar diri atau koma disebabkan berbagai ilmu. Termasuklah mereka yang sakit kerana ayat 4 Panglima Salih. Ada seorang makcik yang saya ceritakan tadi. Bila saya habis saya sembahyang hajat, ketika saya baca tahiyat, ketika itu saya dengar letupan yang kuat, sekuat letupan senapang patah. Ketika orang menembak tupai, saya terperanjat. Lepas itu saya tanyalah suami dia yang ada di sebelah istrinya. Saya tanya, kebetulan namanya Megat ni, Pak Megat ada dengar apa tadi? Dia kata tak ada apa. Ada apa Ustaz? Tak ada apa. Lepas itu tuan-tuan, bila saya tengok ibu ini umur 53-56 ni, tiba-tiba dia tarik nafas panjang ke atas dan dilepaskan macam tak terkawal. Itu menandakan dia nak mati. Betul tuan-tuan, tak sampai 10 minit makcik ini meninggal. Jadi itu salah satu akibat apa dia? Seri muka, ilmu syarat tubuh wanita. Ilmu syarat tubuh wanita ni tuan-tuan, antara maksudnya ia apa? Supaya suaminya sayang, supaya suaminya tak cerai, supaya suaminya tidak cari isteri lain, dan macam-macam lagi tujuannya. Saya dapat maklumat ini dari pengalaman saya mengobat orang ramai. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, setan digunakan dalam berbagai ilmu yang salah ini tanpa kita sedari. Ilmu seni bela diri pun sama. Macam-macam kesan yang buruk yang kita tak sangka sama sekali. Ada satu pasangan, kedua-dua ini belajar sama-sama di London dan dapat ijazah balik kerja, dapat kerja. Bila nikah tuan-tuan, baru 3 hari dia boleh tumbuk dan tendang bapa mertua dia.
Kerana masih duduk di rumah Pak Mertua baru 3 hari. Bila jumpa saya, rupa-rupanya hamba Allah ni belajar silat. Jadi saya suruh tobat daripada persilatan tu, kita buangkan, barulah disembuh. Begitu juga sifat marah. Orang yang ada belajar seni bela diri ni marah. Saya selalu nak uji seorang tu ada seni bela diri atau tidak. Saya tanya begini, katalah yang datang tu namanya Ahmad. Si Ahmad kalau mandu kereta di highway atau di mana-mana, tiba-tiba ada sebuah kereta di belakang potong, rasa macam mana? Rasa nak marah. Kadang-kadang saya kejar. Ini tuan-tuan, jawapan ini menandakan dia ada ilmu yang salah, terutamanya ilmu seni bela diri. Ada di antara kita yang menganggap seni bela diri ini warisan bangsa, warisan budaya bangsa, yang menjadi kebanggaan kita. Ini anak ilmu yang digunakan apa? Tok Gajah, Mak Kilau, Hang Tuah dan sebagainya. Sebenarnya tuan-tuan, ilmu ini tak boleh kita warisi, wajib kita buang. Tapi yang sedihnya sekarang ni, seni bela diri ini sudah diajar di sekolah-sekolah. Semacam sudah menjadi salah satu kegiatan co-curriculum. Termasuklah taekwondo. Baru semalam tak salah saya nampak budak-budak sekolah berjalan dibawa oleh keluarganya berpakaian uniform putih, tali pinggang. Budak-budak umur 9-10 tahun. Mungkin tuan-tuan tengok tak ada apa-apa, tapi saya melihat fenomena ini sangat menyedihkan saya. Sebab kecil-kecil lagi sudah ada belajar ilmu taekwondo, silat dan sebagainya. Ujung-ujung minggu malahan tuan-tuan, yang lebih mengajarkan kita sekolah agama. Sekolah-sekolah agama yang berasrama penuh pun ada diajarkan tanpa disedari oleh ibu bapa. Anak saya belajar di Ma'had Tahfiz di Selangor. Ma'had Tahfiz yang berintegrasi dengan sains. Di dalam Ma'had ini ada diajarkan kurikulumnya ialah silat dan taekwondo. Saya mengundurkan diri jumpa guru besar. Kata saya, anak saya tak izinkan untuk belajar seni silat atau taekwondo. Guru besar ditanya pasal apa? Saya terangkan apa yang saya tahu. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, akhirnya sekolah itu tukarkan kegiatan seni bela diri ini dengan pandu putri, kegiatan-kegiatan lain. Kenapa boleh? Syaitan mendalangi berbagai ilmu ini. Salah satu tanda yang senang tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingin mengetahui ilmu ini salah, senang saja. Siapa yang dah belajar silat taekwondo, senang. Suruh duduk, lonjorkan kaki, tuan-tuan ambil pensil kayu 2 batang. Cuba tuan-tuan cepit jari kaki
tengah-tengah jari kaki itu, atau 10 jari kaki kiri dan kanan. Kita cepit dengan 2 pensil kayu tadi. Apa akan berlaku? Yang berlaku ialah orang tersebut akan berasa sakit. Dia akan tarik kaki dia, menjerit, ya. Senang saja. Yang kedua, baringkan, kita boleh pegang perut, cengkam perut dengan dua-dua tangan di bahagian bawah perut, bawah pusat, tengah-tengah perut, yang bersentang dengan pusat dan atas perut. Kita akan dapati sama ada perutnya itu keras, ataupun bila kita cengkam dia berasa sakit. Itu menunjukkan ada jin di dalam orang yang belajar silat atau taekwondo. Ada sekolah agama, tuan-tuan, di Kajang, sekolah agama Hamidiyah. Ini berlaku dah 11 tahun yang lepas. Murid-muridnya susah nak belajar. Ada beberapa orang murid perempuan memang pelajarannya merondom, malas, suka tidur, tak bersemangat. Bila dibawa ke saya, rupa-rupanya mereka ini semua belajar taekwondo. Saya arahkan pada guru supaya ditamatkanlah pelajaran taekwondo ni. Dan semua baju uniform, ya, tali pinggang bakar, barulah selesai. Di Shah Alam tu, tuan-tuan, ya, ada hotel Concord Section 9. Belakang hotel ni ada perumahan. Di situ ada seorang pensyarah UiTM. Istrinya gila. Dibawa ke saya tanya, dah berapa lama? Dia kata istrinya gila dah bertahun dah. Puas dia ubatkan ke mana-mana, tak sembuh. Dan bila saya ubatkan 5 kali pun tak sembuh. Saya datang ke rumahnya di satu bilik. Bila saya masuk ke bilik itu, saya rasa seram. Bila saya dekati sebuah almari, lagi seram. Lalu saya minta tuan rumah itu buka almari itu. Saya nampak uniform taekwondo dengan tali pinggang hitam dan putih. Saya tanya, ini uniform taekwondo siapa? Dia kata anak perempuan dia yang belajar di Australia, belajar medical. Jadi saya minta saya bakar depan rumah dia. Lepas saya bakar ni, tuan-tuan, serta-merta makcik, isteri orang ni sembuh. Fikiran dia betul. Ini kan menunjukkan bahawa seni bela diri taekwondo itu ada masalah. Seorang profesor UPN, nama saya tak perlu sebut dia profesor betul. Dalam masa tak sampai sebulan dia akan menjalani bypass, sakit jantung. Tapi entah macam mana ada kawan yang kawan dia bawa ke saya. Bila saya cepit kaki sebagaimana yang sebut tadi, tuan-tuan, tiba-tiba dia bengkas bangun, lalu mengorak langkah. Buat apa? Buat jurus Tai Chi. Dia bersilat, silat Tai Chi. Saya biar saja. Dalam masa 5-6 minit dia pun sedar. Saya pun tanya, Profesor belajar Tai Chi ke? Oh, saya bukan hanya belajar, saya instruktur Tai Chi yang terkenal di Malaysia. Rupa-rupanya
sakit jantung dia itu sebabkan ni lah. Jadi saya tolong keluarkan, saya suruh tobat. Syaitan yang diguna dalam Tai Chi ni pun hilang. Bila diperiksa tuan-tuan, sakit jantung dia hilang. Tak perlu lagi, tak perlu. Dibatalkan dah program untuk apa, bypass. Inilah di antara cerita-cerita ya, berkenaan dengan seni bela diri yang menggunakan jin dan syaitan yang kita tak sedari. Jadi siapa saja yang terlibat ni, termasuklah siapa yang menyimpan keris. Keris ini kan senjata panglima-panglima kita dulu. Siapa yang menyimpan barang-barang yang dianggap sebagai warisan daripada datuk kita yang dulu terkenal, jadi apa? Jadi hero, jadi itu, jadi ini, kebal. Itu pun kita wajib kita bakar. Untuk memisahkan benda-benda ni tuan-tuan, kita senang saja bakar. Kalau kita buang di sungai, mungkin ada masalah yang rumit ni. Kalau bakar, dengan sini akan terpisah. Sebab ini semua sudah saya lalui ketika kita merawat orang ramai. Jadi saya fikir tekat ni sajalah untuk pagi ini. Oleh kerana syaitan ini menjadi musuh kita, kita jangan cuba-cuba dampingi, minta pertolongan. Allah ingatkan kita dalam Quran banyak ayat, dalam surah Al-Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimina badala. Ingatlah kamu ketika kami Allah berfirman, wahai malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Maka para malaikat sujud semua kecuali iblis, kerana iblis itu daripada jin. Wa kana minal jin. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni. Adakah patut kamu jadikan iblis dan anak cucunya itu sebagai Tuhan-Tuhan kamu lain daripada aku? Wa hum lakum aduwwun. Sedangkan iblis dan anak cucunya itu adalah musuh kamu. Akhir sekali Allah ingatkan kita, bi'sa lidh-dhalimina badala. Sangat buruklah akibatnya kalau kamu jadikan iblis dan anak cucunya itu sebagai Tuhan-Tuhan kamu. Memang kita tak sembah iblis, tapi bila kita melibatkan diri dengan ilmu yang menggunakan khidmat jin dan iblis, berarti kita menyembah syaitan ni tuan-tuan. Senang saja. Kita tak sangka dalam perubatan, perbomohan, bila kita berubat, sudah tamat kita berubat beberapa kali, ada yang dinamakan pengeras. Kita tanya, Pak Cik, pengerasnya macam mana Pak Cik? Pengerasnya mudah je, wang 25 sen je. Ada yang menjawab, pengerasnya senang saja, sekeping asam jawa, sekeping asam gugur dengan ibu garam, sebiji ibu garam cukuplah. Ini tuan-tuan, kalau kita bagi pengeras ni, berarti kita sembah syaitan. Saya cari lama tuan-tuan dalil pengeras ni haram. Akhirnya saya berjumpa sebuah hadis Nabi, di mana Nabi kita bersabda, dakhala rajulun fi dzubabin. Masuk surga, seorang masuk surga disebabkan seekor lalat.
wa yadkhulu rajulun nara fi dzubabin. Seorang masuk ke neraka disebabkan seekor lalat. Ya, hadis Nabi ini bermaksud seorang manusia masuk surga sebabkan seekor lalat. Seorang lain masuk neraka disebabkan seekor lalat. Lalu para sahabat tanya, "Kaifa ya Rasulullah?" Bagaimana begitu ya Rasulullah? Maka Rasulullah kata, dua orang beriman berjalan nak merentasi satu kawasan. Siapa saja yang merentasi kawasan itu mestilah membuat penyembahan pada berhala yang diletakkan di tepi jalan. Maka penjaga berhala itu akan mengenakan siapa saja yang berlaku mesti melakukan penyembahan. Ada dua orang yang lalu di situ, lalu diberitahu, kalau kamu nak lalu, buatlah penyembahan. Orang pertama kata, aku tak ada apa-apa untuk aku sembahkan. Kebetulan di bajunya ada lalat yang mati. Kalau lalat mati ini adalah, tak apa. Jadi orang tu letakkan lalat mati tadi di depan berhala. Lalu dibenarkan berjalan merentasi kawasan itu. Orang yang kedua enggan, lalu dibunuh. Jadi orang kedua ini masuk dalam surga. Inilah hadis yang menjadi dalil bahawa pengeras yang selalu diamalkan oleh masyarakat kita haram. Kenapa? Ada mengandungi unsur menyembah, tunduk, menghampirkan diri kepada syaitan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. ولآبائنا ولأمهاتنا ولذوي الحقوق الواجب علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.